Oke, selamat pagi semua. Di sini saya nak tunjukkan bagaimana nak selesaikan soalan 2. Okey, nombor 2A. Tentukan julat dan julat antara kuartil bagi setiap set data berikut. Okey, A. Soalan A. Okey. Jadi, julat dulu. Julat sama dengan okey. Nombor yang besar ialah 9. 9 tolak dengan 4. Julat ialah 5. Yang pertama. Kemudian julat antara kuartil. Julat antara kuartil. Okey, julat antara kuartil ialah Q3 tolak Q1. Okey, bagaimana nak tentukan Q3 tolak Q1? Jadi, kita tengok. Mula-mula, tambah bilangan murid. Okey. Bilangan murid. Ini cikgu kira dekat sini. Bilangan murid sama dengan. Okey, kita tambah bilangan murid. 5 tambah 10 tambah 7, 6 tambah 3, tambah 6 tambah 3 tambah 1. Itu bilangan murid. Jadi bilangan murid dia ialah 15, 22, 28, 31, 32. Okey. Bilangan murid dia ialah ini, 32. Okey. Bilangan murid sama dengan 32. Okey. Jadi nak tentukan Q3. Q3 ialah 3/4 darab dengan bilangan murid 32 sama dengan bila guna kalkulator dapat 24. Bermaksud Q3 ialah data ke 24. Okey, berapa data yang ke 24? Okey, cikgu tengok balik. Data yang ke 24 ialah, okey, semalam cikgu dah bagi tahu 5 tambah 10 11 15. 15 tambah 7 22, 22 tambah 6 28, 28 tambah 3 31, 32 jumlah semua. Jadi data yang ke 24 tengok dekat mana. Sini 5, okey, 1 sampai 5, sini sampai sini 15, sampai sini 22. Okey, 24 berada dekat sini. Data yang ke 24 ada dekat sini. Okey. Ni data yang ke 24. Okey, ada dekat sini. Data yang ke 24. Jadi sama dengan RM7. Okey. Data yang ke-24 sama dengan RM7. Okey. Sama dengan RM. RM7. Itu ialah Q3. Okey. Q1 pula. Q1 sama dengan 1/4 darab 32. Jadi sama dengan 8. Ini data ke-8. Data ke-8. Okey. Data ke-8 berapa? Tak nampak. Okey, itu data ke-8. Okey, data ke-8 cikgu cek balik. Okey, ini data ke-5. Ini data ke-8 berada dekat sini. Ini data ke-8. Okey, data ke-8 berada dalam sini sama dengan RM5. RM RM5. Oleh sebab itu, julat antara kuartil sama dengan Q3 tolak Q1. Q3 RM7. Q1 RM5. Jadi jawapan dia ialah RM RM2. Okey, untuk soalan A. Okey, soalan B pula. Cara yang sama. Okey.
mula-mula Julai. Julai dia ialah okey, soalan B. Julai sama dengan nombor yang besar sekali berapa? 15. Tolak dengan 10. Sama dengan 5. Julai dia sama dengan 5. Okey, kemudian soalan kedua. Julai antara kuartal. Okey, sama dengan Q3 tolak Q1. Okey, Q3 dulu. Okey, kita kena cari bilangan dulu, jumlah. Okey, bilangan murid. Bilangan murid ialah, okey, cerita dulu. Bilangan murid sama dengan 3, 10, 13. Okey. 3 tambah 10 tambah 13. Tambah 4, 8, 6. Tambah 4, tambah 8, tambah 6. Sama dengan 3, 10, 13, 26, 30, 38, 44. Okey. Bilangan murid sama dengan 44. Okey. Dah boleh cari. Q3 sama dengan 3/4 darab 44 sama dengan 33. Okey. Data ke 33. Data ke 33 sama dengan, okey, cuba tengok berapa. Data yang 33 sama dengan berapa? 33, okey, kita tambah. Ini 3 tambah 10, 13. 13 tambah 13, 26. 26 tambah 4, 30. 33 ada dekat sini. Haa, sini. Okey. 33 ada dekat sini. Okey, ini data ke 33. Okey. Okey, data 33. Kita nota sikit. Okey. Data ke 33. Okey. Dekat situ. Sama dengan berapa? Skor dia dekat atas. Skor dia sama dengan 14. Okey, sama dengan 14. Kemudian cari Q1. Q1 sama dengan 1/4 darab 44 sama dengan 11. Data ke 11. Okey, sama dengan berapa? Okey, cari tengok data ke 11. Tengok jadual balik. Ni 3, 10, okey, dekat sini. Dari sini 3, 4, 5, 6, 7, okey, sampai 11 ada dekat sini. Data ke 11, okey. Jadi data ke 11 dekat sini. Okey, Q1. Jadi Q1 sama dengan 11. Okey, dekat atas tu jawapan dia ialah 11. Okey, jadi julat antara kuartal. Antara kuartil sama dengan 14 tolak 11 sama dengan 3. Okey. 14 tambah 11 sama dengan 3. Okey. Jadi itu sahaja untuk julat antara kuartil. Terima kasih semua yang mendengar cerita cikgu pagi ini. Jumpa lagi. Bye.